Kajian pelarasan gaji penjawat awam mungkin mengambil masa 6 hingga 8 bulan sebelum dapat diselesaikan, kata Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Kerajaan akan memberi tumpuan kepada membenarkan lebih banyak projek perumahan bandar bersepadu berskala besar untuk mempakejkan pemasangan panel solar atas bumbung dalam pakej harga. Setiausaha Badan Perhubungan PAS Pulau Pinang Is Zuri Ibrahim menyifatkan keputusan meletakkan Presiden Gerakan Dato' Dominic Lau memberi laluan mudah kepada pihak lawan. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawan.com.